Nama Syahrul saat kini meniti di bibir penyokong untuk aksi bersama skuad Harimau Malaya. Pemain pertahanan Johor Darul Takzim, Syahrul saat kini menjadi perhatian penyokong Harimau Malaya yang mahu beliau kembali menyarung jersi keramat Harimau Malaya bagi aksi kelayakan Piala Dunia nanti. Pemain berusia 30 tahun itu berjaya meledak satu gol menerusi tandukan ketika perlawanan separuh akhir Piala Malaysia menentang Perak FC semalam. Beliau yang dimasukkan sebagai pemain gantian membalas kepercayaan Tano Solari yang aksi terbaik beliau dengan tandukan padu hasil sepekan sudut oleh Kunimoto. Untuk rekod, musim ini Syahrul telah membuat 13 penampilan bersama JDT di Liga Malaysia dengan menjaringkan 2 gol dan mencatat 1 bantuan jaringan. Syahrul dan JDT juga hanya dibolosi sebanyak 7 kali dalam aksi Liga Super 2023. Syahrul tidak dipanggil menyertai pasukan di Kejohanan Pesta Bola Merdeka ekoran kecederaan yang dialaminya. Ketiadaan Syahrul tampak merisaukan benteng pertahanan negara apabila Malaysia telah bolos sebanyak 4 kali. Khidmat beliau sudah pasti ditagih oleh Kim Pan-gon yang sedang dalam perancangan mengukuhkan jentera pertahanan Malaysia menjelang aksi di pentas Piala Asia 2024 yang berlangsung di Qatar. Malaysia bakal berdepan Kyrgyzstan dan Chinese Taipei di pusingan kelayakan Piala Dunia 2026 sebelum beraksi dalam perlawanan pertama di Piala Asia berdepan Jordan pada 16 Januari 2024. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.